Hello dan hai, saya MM Muru Hongso untuk OMG Hackers. Bersama saya hari ini untuk review satu lagi wireless headphone daripada Empow, iaitu Empow 059 Plus dengan ANC. Buat yang tak tahu, Empow adalah antara jenama yang sedang meningkat naik. Walaupun bukan jenama yang baru, tapi kalau kita tengok dekat YouTube dan juga di Shopee, antara jenama yang paling popular lah dekat ni, yang ramai orang beli. Jadi saya tertarik untuk cuba satu headphone daripada Empow ni lah. Macam yang kalau yang tengok dekat Shopee ataupun dekat Lazada, boleh tengok Empow ada juga keluarkan headphone yang harga macam pasar malam. Kalau saya tengok itu masa offer itu RM40 je. Tapi berdasarkan tengok daripada review dan juga beberapa orang yang saya kenal guna, dia kata memang kualiti 3 dan 4 kali ganda lebih baik daripada headphone yang pasar malam. Sebab ini bukan barang-barang clone lah. Ni memang barang jenama original daripada Empow. Jadi kita tengok kat kotak dia spesifikasi. Ini apa yang saya rasa agak menarik. Empow 059 Plus ni guna chipset QCC 3024. Untuk pengetahuan semua, QCC 3024 ni adalah chipset daripada Qualcomm. Jadi tahu kan Qualcomm buat chipset untuk telefon. Jadi kalau telefon korang guna chipset Qualcomm dan pair pula dengan headphone daripada Empow ni, jadi secara teorinya Qualcomm dan Qualcomm dia punya kualiti akan lebih baik lah, sambungan pun akan lebih stabil. Jadi Empow 059 ni adalah headphone dengan ANC. Jadi ANC ni Active Noise Cancellation lah. Dia boleh kurangkan bunyi bising. Antara tanda-tanda ciri-ciri yang ada pada headphone yang ada ANC ni kat atas ni, dia ada lubang. Lubang ni sebenarnya bukan lubang angin, ni lubang untuk mikrofon. Jadi ANC ni dia berfungsi, mikrofon ni dia akan dengar bunyi daripada luar, dia akan tangkap bunyi daripada luar, dan juga dia akan proses bunyi daripada luar tu sebagai bunyi bising. Bila dia proses, dia akan keluarkan bunyi yang berlawanan dengan bunyi yang luar tu. Tapi bunyi tu kita tak dengar lah, dia dalam bentuk gelombang bunyi. Jadi dia akan guna gelombang bunyi tu akan membatalkan bunyi yang bising tu lah. Jadi secara teorinya, bila kita gunakan fungsi ANC tu, jadi tak dengar bising sangat lah. Jadi bila kita dengar muzik tu lebih selesa lah, lebih boleh lebih fokus dengan ANC ni. Jadi sekarang kita tengok apa yang saya tak berapa suka sangat dengan ANC ni. Kita pergi pada negatif dulu. Nombor satu, dia punya sendi tu tak ada sendi lah, dan dia tak boleh keluar, semua dia boleh lipat untuk simpan je. Dan yang kedua, kiri dan kanan ni ni kecil je kiri dan kanan ni. Jadi susah sikit lah saya nak tahu kiri dan kanan. Jadi bila saya angkat tu dan tengok kiri dan kanan, saya kena pusing-pusing tengok kat situ, saya kena tengok kat situ. Berbanding dengan headphone lain, biasanya dia besar lah. Kalau headphone lain bila kita angkat dia terus okey lah kan. Jadi kalau kita tengok headphone lain biasa dia ada 3 butang tu. Untuk orang yang dah biasa dengan headphone lain mungkin akan tertukar lah kiri dan kanan. Sebab kadang-kadang kalau headphone lain ada ANC dia belah kiri, ada ANC dia belah kanan. Jadi kalau macam saya kena ada banyak headphone, jadi agak senang tertukar lah. Jadi bila saya nak guna Empow ni, saya kena tengok dekat mana kiri dan kanan dia supaya saya tak tertukar mana satu tengok kiri dan kanan. Lagi satu yang saya rasa agak kurang sikit dengan Empow 059 Plus ni, tengok kat sini. Apa ni? Cuba tengok. Ini yang saya tak berapa suka. Kita zoom sikit. Dia masih gunakan lagi micro USB untuk charging. Tapi bagi saya tak kisah sangat lah. Sebab dia pun harga dia dalam kategori budget kan. Tapi kalau boleh, kalau USB-C lagi bagus lah. Namun begitu bagi saya masih okey micro USB, sebab dia ada fast charging. Kalau bateri full dia boleh bertahan selama 40 jam. Kalau kita nak charge daripada kosong, makan masa 2 jam saja. Jadi kalau saya tak tahulah siapa yang boleh dengar sampai 40 jam tu. Saya biasa dengar lebih kurang dalam 3-4 jam je lah. Sebab kalau lebih lama tu saya rasa memang agak letih sikit lah. Okay, tapi setakat ni masih kukuh, maintain lagi. Tengok, saya boleh goyang-goyang, tak ada masalah. Saya tak dalam dry box apalah ni. Saya punya headphone ni saya tak simpan dengan silika ke, tak letak dalam dry box ke, saya maintain kat luar je. Sebab kita memang nak test kan, tengok betul ataupun tak betul Empow punya produk ni berkualiti dan kukuh. Tengok kulit dia pun okey. Dekat bahagian bawah headband tu pun kena pure leather, kulit tiruan. Yang ni saya lepas mandi ke, saya berpeluh ke, saya pakai sebab saya nak test. Setakat ni dalam sebulan saya pakai ni tak ada masalah.
Tak ada masalah, tak ada merekah, tak ada koyak apa semualah. Okey. 059 Plus ni memang saya betul-betul test lah. Sebab Empau Malaysia lah, sebab saya beli daripada Empau Official Store. Dia bagi 2 tahun warranty. 2 tahun warranty memang saya rasa memang lama lah daripada warranty dia tu. Sebab kalau biasa saya beli headphone, walaupun yang mahal sikit pun biasa dia bagi setahun je. Kebanyakan kedai susah nak bagi warranty untuk headphone, kebanyakan brand biasa 6 bulan ataupun setahun. Tapi Empau dia bagi 2 tahun warranty. Jadi saya nak test betul-betul ke dia punya produk ni betul-betul kukuh sampai 2 tahun warranty. Untuk sebulan ni saya memang betul-betul test lah. Next, tengok balik apa yang dia bagi dalam kotak. Dia bagi bag untuk bawa, dan juga dalam ni saya letak semua dalam plastik lah. Dia bagi headphone jack dengan dia punya wayar pengecas lah, micro USB. Cuma ni USB cable ni dia tak gold plated. Jadi itulah, macam kerikut sikit lah. Tapi saya tak ada masalah lah. Tak ada masalah sebab saya pun ada kabel sendiri. Kalau saya nak pakai dengan kabel pun saya memang dah ada siap-siap lah. Ni kabel gold plated ni. Kalau saya nak pakai dengan wayar, saya pakai kabel saya sendiri je. Tapi saya rasa tak ada masalah lah. Sebab kita kan beli wireless headphone, mestilah kita nak pakai yang wireless kan. Melainkan kalau kita betul-betul terdesak lah nak pakai, so adalah dia punya lubang untuk 3.5 jack tu. Okay. Lagi satu yang saya rasa kurang sikit, butang dia lah. Walaupun dia ada 3 butang macam headphone lain, tapi dia tak ada, orang kata apa, penanda untuk menunjukkan mana satu butang power. Sebenarnya dia dekat tengah tu, yang butang play pause tu yang jadi butang power. Kalau orang yang tak biasa guna mungkin akan kaget sikit lah. Jadi tak tahu kat mana butang power, kita tengok baca manual. Tapi kalau macam yang dah biasa guna, kita tahulah dekat tengah tu butang play pause tu biasa butang power. Jadi butang play pause tu kita tekan lama sikit, dia akan jadi power on. Lampu pun menyala. Tengok lampu dekat bawah tu, dia hidup lah, menyala lah. Okey. Dekat sebelah kiri tu dah ada butang ANC lah. Kita tekan atas bawah, dia akan menyala juga. Kalau ANC on, dia menyala warna hijau. Okay, next kita pergi pada ciri yang positif. Apa yang saya suka? Nombor 1, dia stylo lah. Tengok warna pun dia ada 2 tona, merah dengan hitam. Okay, tengok dekat tepi pun, bahagian luar pun cantik, ada merah. Nampak tak keluar tu? Siap ada macam longkang lagi, ada garis-garis. Jadi bagi saya ni antara rekaan yang paling stylo lah dalam banyak-banyak saya punya headphone. Pasal branding dia pun, penjenamaan dia pun tak terlalu keterlaluan. Biasa kalau yang murah kan, contoh kalau kat bawah ni ada Empau, dekat atas tu ada Empau, dekat headband tu ada Empau lagi. Jadi kalau macam tu biasa keterlaluan lah. Jadi tapi Empau 059 Plus ni, dia punya penjenamaan tu tak terlalu keterlaluan lah. Sikit je, agak minimalis. Jadi tak adalah kita rasa macam papan iklan bergerak kan bila kita pakai headphone. Seterusnya apa yang saya suka ni, dia punya pelaras dia daripada besi. So ini antara benda yang saya suka lah dekat headphone, bila dia punya pelaras pakai besi. 059 Plus ni dia pakai besi, dekat bawah dia ada plastik lagi. Tengok, saya cuba tarik, saya dah tarik semua pelaras. Lipat semua pun okey, tak ada masalah, kukuh lagi. Yang ketiga, apa yang saya suka dengan Empau 059 Plus ni, dia punya connection lah. Dalam banyak-banyak headphone wireless saja, saya rasa Empau 059 Plus ni yang paling senang nak connect dengan peralatan lain, dan yang paling cepat. Daripada kita off, kita terus on, dia boleh terus spare. Contoh kalau macam saya punya ni saya punya Tautronic BH60. Kalau kita nak connect dengan device yang baru, kita kena tekan butang power tu on, dan kita tahan lagi untuk masuk mode pairing, baru kita boleh sambung dengan device lain. Kalau macam Empau ni, dia tak ada pairing mode. Bila kita tekan on tu, dia terus masuk pairing mode. Jadi saya rasa senang lah. Jadi next time, kali seterusnya bila kita daripada off, kita tekan on, dia akan terus automatic akan pair dengan peranti yang kita dah pair dulu. Lagi satu, dia punya kelebihan dalam connection ni, dia boleh sambung dengan 2 peranti sekaligus.
Contoh saya guna sekarang ni, saya dah connect saya punya 059 Plus ni dengan saya punya laptop dan juga saya punya handphone Pixel 3 ni. Jadi setiap kali saya balik kerja, saya on je saya punya headphone ni, dia terus connect dengan saya punya laptop dan juga saya punya telefon lah. Jadi saya punya setup banyak full wireless lah. Jadi saya rasa senang lah saya punya workflow dengan saya punya workstation tu wireless. Jadi tak ada masalah lah. Saya rasa betul-betul peace of mind lah. Okey, yang keempat, yang saya suka dengan 059 Plus ni, dia punya ANC lah. Saya sebenarnya susah saya nak terangkan pasal ANC ni sebab dia, telinga kita kan subjektif. Tapi apa yang saya boleh kata berbanding dengan saya punya Tautonic 60 dengan saya punya One Audio A30, tiga headphone ni yang ada ANC, saya rasa Empow 059 Plus punya ANC ni paling ketara lah, paling rasa ada beza bila kita on tu. Jadi bila saya on ANC tu, saya rasa bising yang paling terkurang paling boleh dikurangkan dengan 059 Plus berbanding yang lain. Jadi bagi saya 059 Plus ni antara ANC yang terbaik lah yang pernah saya ada berbanding yang lain tu lah. Okey. Lagi benda positif yang saya suka dengan 059 Plus ni adalah dia punya comfort lah, keselesaan. Macam saya, kepala saya agak lebar dan saya pakai spek. Jadi dia punya earpad tu lebar lah. Jadi bila saya pakai tu, telinga saya selesa duduk kat dalam tu. Lepas tu telinga saya dengan spek saya, kalau orang pakai spek mesti tahu. Kalau pakai headphone kan, kita punya telinga dengan kita punya spek tu dia terkepit dengan headphone tu. Jadi kalau headphone tu yang tak selesa, kita cepat rasa lah tak selesa, kita akan sakit telinga. Jadi sebab ni antara sebab saya pakai 059 Plus ni untuk buat aktiviti fizikal lah. Contoh kalau saya nak kemas rumah ke, saya nak buat exercise dekat saya punya office ke, saya pakai 059 Plus lah sebab dia paling selesa. Jadi kalau nak pakai dengan spek, dengan individu yang kepala besar, saya rasa ini yang sesuai lah, yang selesa lah. Jadi tu antara saya punya review setakat ni lah selepas sebulan penggunaan. Jadi link untuk beli nanti saya akan letak dalam description. Link saya akan letak pada Empow Official Store lah. Tapi sebenarnya kalau harga saya beli ni kurang daripada 200. Sebenarnya saya tak suka sangat letak harga dalam review sebab apa orang kata, harga ni sentiasa berubah-ubah. Kalau saya kata hari ni saya kata bawah 200, mungkin dah bulan lepas ni dia dah jadi bawah 100. Jadi susah kalau kita nak bagi tahu harga, susah lah. Tapi saya lebih suka saya review je apa yang saya rasa, apa yang saya guna, dan harga tu saya akan letak link. Biasa pembaca dengan ataupun penonton boleh klik sini lah, tengok harga semasa ke semasa. Sebab kita nak test headphone sekarang ni, kita cuba set up lah untuk sound test pula. Okay, so saya akan pair dengan saya punya headphone lah, dengar saya punya sound test. Okay, tunggu kejap. Saya set up. Okay. Okey, itu dah korang dah dengar sound test. Jadi apa pendapat korang? Macam mana? Daripada bunyi, dia punya audio latency macam mana? Tak ada delay kan? Sebab saya test kebanyakan dengan YouTube lah. Untuk gaming pun saya pakai juga. Tapi saya gaming, biasa saya gaming Mobile Legend lah. Mobile Legend saya rasa tak adalah delay. Okey je, tak ada masalah. Sebab itu je game saya main masa casual. Tapi kalau dari segi sound, bagi saya Empow 059 Plus ni dia agak bass heavy. Dia agak bass heavy dan juga dia punya bunyi tu agak V shape.
Dan sound stage dia wide lah. Bagi saya untuk dengar lagu memang ngam lah, sebab dia wide sound stage dan juga agak bass heavy. Saya pun banyak dengar lagu lo-fi dengan banyak dengar lagu EDM. Jadi saya rasa sesuai lah bagi saya. Berbanding dengan orang yang suka dengar lagu macam pop ke, lagu balada ke, mungkin tak berapa best lah sebab dia agak bass heavy. Bukanlah heavy sangat, tapi dia bass dia tu agak significant, agak kuat. Dan juga dia ada V-shape sikit. Jadi untuk kalau lagu vokal mungkin agak kurang sikit lah, agak tenggelam sikit bunyi tu. Tapi untuk EDM saya rasa untuk menggunakan lagu moden tak ada masalah lah. Okey, itu saja daripada saya, review daripada saya, MM Muru Mongso untuk Urgent Makers. Saja. Bye.